Hai semua, berjumpa lagi kita di channel Cikgu Nia AC. Perkongsian video kali ini bertajuk penentangan rentap di Sarawak. Mari kita tengok latar belakang rentap. Nama asal rentap ialah Limbau, di mana rentap itu sendiri bermaksud pengoncang dunia. Rentap lahir pada tahun 1800. Beliau digelar Raja Ulu dan Raja Darat. Rentap merupakan pemimpin orang Iban di Sungai Sekerang dan Sungai Saribas. Slogan hidup Rentap ialah Agi hidup, agi ngelaban, di mana membawa maksud selagi hidup, selagi itu akan berjuang. Seterusnya kita tengok sebab penentangan. Sebab yang pertama ialah Rentap dan orang Iban telah dituduh sebagai lanun. Sebab kedua ialah James Brooke sendiri ingin menghapuskan pertempatan orang Iban. Peristiwa penentangan yang akan kita tengok. Rentap telah menyerang kubu James Brooke di Naga Sekerang, di mana seorang pegawai Brooke telah terbunuh, iaitu Alan Lee, pada tahun 1853. Pada tahun 1854, James Brooke telah menyebur kubu rentap di Sungai Lang dan menyebabkan rentap berunduh ke Bukit Sado. Pada tahun 1857, James Brooke telah dihantar oleh Charles Brooke untuk mengempur rentap di Bukit Sado, tetapi tidak berjaya. Ini merupakan gambar James Brooke. Sementara ini pula Charles Brooke. Charles Brooke telah mengempur kubu rentap sekali lagi, tetapi masih gagal pada tahun 1858. Pada tahun 1861, Charles Brooke telah menyerang rentap sekali lagi di Bukit Sado. Ini merupakan meriam bujang timbang yang telah digunakan dalam pertempuran antara rentap dengan Charles Brooke. Sementara ini merupakan meriam bujang sado. Charles Brooke akhirnya berjaya membakar kubu dan rumah pengikut rentap di Bukit Sado dan akhir menyebabkan rentap terpaksa berunduh ke Entapai pada 1863. Dalam pertempuran tersebut menyebabkan rentap mengalami kecederaan dan akhirnya rentap meninggal dunia beberapa tahun kemudian. Sampai di sini sejak perkongsian video kita pada kali ini. Jumpa lagi. Bye.